Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ke bawah duli yang maha mulia Paduka Seri Baginda Sultan Haji Hassan al-Bolkiah Ma'izzaddin wa Daulah Ibni Almarhum Sultan Haji Omar Ali Saifuddin Sadul Khairiwaddin Sultan dan Yang Dipertuan Negara Brunei Darussalam dan ke bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Raja Isteri Pengiran Anak Hajah Soleha binti almarhum Pengiran Pemanca Pengiran Anak Haji Muhammad Alam malam tadi berangkat ke Majlis Persantapan di Raja sempena istiadat perkahwinan di Raja bagi Paduka Ananda Baginda Duli Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Muda Abdul Matin dan Yang Amat Mulia Pengiran Anak Isteri Anisha Rosnah binti Adam. Majlis berlangsung di Istana Nurul Iman. Sebelum majlis persantapan diraja, ke bawah Duli Yang Maha Mulia dan ke bawah Duli Yang Maha Mulia, Paduka Seri Baginda Raja Isteri berkenan menerima mengadap tetamu-tetamu khas Baginda. ke bawah Duli Yang Maha Mulia dan ke bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Raja Istri kemudian berangkat ke Balai Persantapan bersama mempelai pengantin diraja Doa selamat dibacakan oleh yang berhormat Pihin Datu Sri Maharaja, Datu Peduka Sri Setia Dr. Ustaz Haji Awang Abdul Aziz, Mufti Kerajaan. Ma tasunu bihi wujuhana 'an at-ta'arrudi ila ahadin min khalqik Berangkat sama Duli Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Muda Mahkota, Pengiran Muda Haji Al-Moh Tadibillah dan Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Anak Isteri Pengiran Anak Sara. Duli Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Muda Abdul Malik dan Yang Amat Mulia Pengiran Anak Isteri Pengiran Rabiatul Adawiyah. Duli Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Perdana Wazir Sahibul Himah Walwakar Pengiran Muda Muhammad Bolkiah. Duli Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Bendahara Seri Maharaja Permaiswara Pengiran Muda Haji Sofri Bolkiah dan Yang Amat Mulia Pengiran Bini Haja Faiza. Duli Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Digadong Sahibul Mal Pengiran Muda Haji Jeffrey Bolkiah. Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Anak Puteri Hajar Rashidah Saadatul Bolkiah. Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Anak Puteri Hajah Majidah Nurul Bolkiah. Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Anak Puteri Hajah Hafizah Sururul Bolkiah. Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Anak Puteri Azimah Az Ni'matul Bolkiah. Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Anak Puteri Fadzillah Loba Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Anak Puteri Hajah Masna dan Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Anak Puteri Hajah Amal Umi Kalsom Al-Islam. Antara tetamu khas ke bawah Duli Yang Maha Mulia, Kebawah duli yang maha mulia Sri Paduka Baginda yang Dipertuan Agung Malaysia ke-16, Al Sultan Abdullah Riayatuddin Al Mustafa Billah Shah, ibni Almarhum Sultan Haji Ahmad Shah Al Mustain Billah, dan kebawah duli yang maha mulia Sri Paduka Baginda Raja Permaisuri Agung Tunku Hajah Aziza Aminah Maimunah Iskandariah, binti Almarhum Al Mutawakil Al Allah Sultan Iskandar Al Haj. His Majesty King Jigme Kesar Namuel Wangchuck, King of the Kingdom of Bhutan, dan Her Majesty Queen Jetsun Pema, Queen of the Kingdom of Bhutan. His Royal Highness Prince Turki bin Mohammed bin Fahd bin Abdul Aziz, Wakil Pemimpin Kerajaan Arab Saudi. Duli Yang Maha Mulia Sultan Sharafuddin Idris Shah Al-Haj, Ibni Almarhum Sultan Salahuddin Abdul Aziz Shah Al-Haj, Sultan dan yang di-Pertuan Negeri Selangor Darul Ihsan dan Duli Yang Maha Mulia Tengku Permaisuri Hajah Nur Ashikin Tengku Permaisuri Selangor. Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Sultan Nazrin Muizzuddin Shah Ibni Almarhum Sultan Azlan Muhaibuddin Shah Al-Makfullah Sultan Perak Darul Rizwan dan Duli yang Maha Mulia Tuanku Zara Salim Raja Permaisuri Perak Darul Rizwan. Kebawah Duli yang Maha Mulia Al-Aminul Karim Sultan Salehuddin Ibni Almarhum Sultan Badlishah Sultan Negeri Kedah Darul Aman dan Kebawah Duli yang Maha Mulia Sultanah Maliha Binti Almarhum Tengku Arif Sultanah Negeri Kedah Darul Aman ke bawah Duli Yang Maha Mulia Sultanah Nur Zahirah Sultanah Terengganu dan tuan yang terutama Datu Lela Utama Lee Sin Long Perdana Menteri Republik Singapura dan Datin Peduka Seri Laila Jasa Madam Ho Ching luas lagi diberkati rezeki mata benda rezeki makanan dan minuman rezeki sihat tubuh badan rizki panjang umur dalam ketaatan kepada Tuhan kami. Rizki ketenangan dan kegembiraan pada hati senubari dan rizki iman serta takut. Hadir sama bonda pengantin diraja lelaki dan ibu bapa pengantin diraja perempuan. Allahumma mohon ya Allah kebahagiaan dunia dan akhirat bagi raja kami ke bawah duli yang maha mulia paduka sri baginda sultan haji hasan al bulqiyah muizuddin wad daulah Ibnil marhum sultan haji umar ali saifuddin sa'idul Khairi Waddin sultan dan yang di pertuan negara brunei darussalam ke bawah duli yang maha mulia paduka sri baginda raja istri pengiran anak hajah salihah binti almarhum pengiran pemanca pengiran anak Haji Muhammad Alam serta ahli kerabat sekalian khasnya pengantin diraja yang diraikan duli yang teramat mulia Paduka Sri Pengiran Muda Abdul Matin ibni ke bawah duli yang maha mulia Paduka Sri Baginda Sultan Haji Hasan Al-Bulqiyah Muizzuddin wa dan yang amat mulia pengiran anak isteri Anisha Rusnah binti Adam serta sekalian yang hadir semoga sama-sama berkongsi rahmat dan inayah Allah serta pemeliharaannya fa Allahu khairun hafidan wa huwa arhamur rahimin rabbana atina fid dunya hasanah وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى اله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين تقبل الله منا ومنكم Majlis Persantapan Diraja antara majlis yang diadakan sempena istiadat perkahwinan Diraja bagi Duli Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Muda Abdul Matin dan Yang Amat Mulia Pengiran Anak Isteri Anisha Rusna.

ke bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan dan Yang Dipertuan Negara Brunei Darussalam petang kemarin berkenan menerima mengadap His Majesty King Jake Mekesar Namgyal Gwangchok, King of the Kingdom of Bhutan. Majlis mengadap langsung di Istana Nurul Iman. His Majesty berada di negara ini selaku tetamu khas ke bawah Duli Yang Maha Mulia bagi Majlis Istiadat Perkahwinan Diraja. Ke bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan dan Yang Dipertuan Negara Brunei Darussalam berkenan menerima mengadap Tuan Yang Terutama Datuk Lala Utama Lee Sian Long, Perdana Menteri Republik Singapura. Majlis mengadap berlangsung petang kemarin di Istana Nurul Iman. Tuan yang terutama juga merupakan antara tetamu khas ke bawah duli yang mahamulia bagi majlis istiadat perkahwinan diraja. Tradisi Melayu dan adat istiadat diraja yang unik dan bernilai dapat disaksikan sepanjang berlangsungnya istiadat perkahwinan diraja dengan liputan meluas menerusi radio dan televisyen RTB serta RTB Go. Segenap lapisan masyarakat, terutama generasi muda, berpeluang mengetahui kehalusan adat tradisi untuk terus dipelihara. Ini kita dapat saksikan betapa uniknya perkahwinan diraja negara kita yang sememangnya kaya dan dengan adat dan tradisi tersendiri. Di kesempatan ini juga saya dan keluarga mendoakan semoga pengantin diraja dilimpahkan kehidupan yang penuh berkat dan dirahmati Allah selalu. Allah selamatkan pengantin diraja walaupun kami tidak berpulang hadir ke istana melalui secara langsung di saluran-saluran TV Brunei ini kami dapat melihat berapa gilang-gilangnya istiadat di pengantin diraja ini didoakan semoga pengantin diraja bahagia selalu semoga Allah selamatkan pengantin diraja Sememangnya ia akan memberi lembaran sejarah dan ristaan kepada generasi muda kita ni yang akan diwarisi dari zaman ke zaman. Didoakan semoga perkahwinan diraja ini diberkati selalu Allah selamatkan pengantin diraja. Jadinya dengan adanya adat ini, tani terutama generasi masa ini dapat melihat macam mana acara ataupun adat istiadat perkahwinan diraja ini berlangsung dan akan menjadi titik bersejarah. Sembah ucapan tahniah pengantin diraja dan didoakan semoga pengantin diraja kekal sepanjang hayat dan diberkati Allah. Anak zaman baru sekarang ni dapat melihat istadat deraja, anak deraja Brunei dengan ini saya mendoakan semoga pengantin diraja berkekalan sampai ke jannah. Bersempena istiadat perkahwinan di Raja, para pelajar seberang laut menyembahkan ucapan tahniah dan sembah kesyukuran. Kami pelajar Brunei dari Scotland, merafak sembah setinggi-tinggi tahniah kepada pengantin di Raja. Allah peliharakan pengantin di Raja. Kami dari Dublin, merafak sembah setinggi-tinggi tahniah kepada pengantin di Raja. Allah peliharakan pengantin diraja. Kami pelajar dari United Kingdom merafak sembah setinggi-tinggi tahniah kepada pengantin diraja. Allah peliharakan pengantin diraja. Kami penuntut dari Berwasa merafak sembah setinggi-tinggi tahniah kepada pengantin diraja. Allah peliharakan pengantin diraja. Perpustakaan Universiti Brunei Darussalam UBD mengadakan hari terbuka. Perasmiannya diselajurkan dengan perasmian penggunaan ruang lobi dan learning common di universiti berkenaan. Perasmiannya disempurnakan oleh Dr Hazri bin Haji Gefli, Naib Chancellor UBD. Pelbagai aktiviti diadakan semasa hari terbuka ini termasuk seminar pameran kerjaya perpustakaan, pemeriksaan kesihatan dan kempen derma darah. Hari terbuka ini berlangsung selama 4 hari bermula pukul 9 pagi hingga 4.30 petang. Sempena hari terbuka UBD, orang ramai dialu-alukan untuk menyertai beberapa siri bengkel dan seminar. Pelbagai aktiviti menawarkan peluang bagi para pelajar dan tenaga pengajar untuk berhubung di samping mengongsikan sumber bacaan dan rujukan perpustakaan yang disediakan. Juga diadakan pembentangan dapatan kajian selidik sumber tenaga perpustakaan di negara Brunei Darussalam kaji seledik bertujuan untuk mengetahui status semasa tenaga kerja perpustakaan dengan mengenal pasti demografi kaki tangan sekarang, keperluan latihan dan cadangan untuk penambahbaikan. College Perniagaan Laksamana LCB dengan kerjasama Go Study mengalung-alungkan 50 orang penuntut Guangxi University of Finance and Economics dari Republik Rakyat China bagi program lawatan sambil belajar. Di bawah bimbingan LCB, lawatan sambil belajar tersebut memperkenalkan para penuntut berkenaan dengan budaya, adat resam, bahasa, permainan dan makanan tradisi tempatan. Di samping itu, program berkenaan juga akan menampilkan beberapa kelas yang merangkumi pembangunan e-dagang di negara ini. LCB berhasrat mendedahkan negara kepada pelajar antarabangsa yang lebih meluas dan memantapkan kedudukannya sebagai pusat pendidikan antarabangsa yang unggul. Musabakah menghafaz Al-Quran berserta pemahamannya peringkat saringan kebangsaan tahun 1445 Hijrah akan berlangsung selama enam hari iaitu pada 17, 18, 20, 22, 23 dan 24 Januari 2024. Menurut kenyataan Kementerian Hal Ehwal Ugama, musabakah akan berlangsung di Pusat Pengajian dan Penyebaran Al-Quran Mabims, Blok 2H Kondominium Ong Sumping, Jalan Ong Sumping, Bandar Sri Begawan. Oleh itu, para peserta yang mengambil bahagian hendaklah hadir lebih awal pada hari, tarikh dan waktu yang ditetapkan mengikut kategori masing-masing. Bagi pertanyaan lanjut, hubungi Pusat Pengajian dan Penyebaran Al-Quran Mabims di talian 2237512 atau 2233364. Mukim Tanjung Maya dan Mukim Ukom berkemungkinan mengalami tekanan air rendah esok 17 Januari 2024. Jabatan Kerja Raya Kementerian Pembangunan memaklumkan Tekanan air rendah adalah disebabkan oleh kerja penyucian tangki Bukit Udal Tutong bermula pukul 8.30 pagi hingga kerja-kerja selesai. Sebarang aduan atau permohonan pembekalan air tanker hubungi talian Darussalam 123. Seorang individu dikenakan kompaun kerana melakukan kesalahan melanggar Akta Kesalahan Kesalahan Rampayan 2021 Jabatan Alam Sekitar Taman dan Rekreasi Jastri. Muhammad Iqbal bin Murni didenda RM100 kerana membuang sampah di kawasan belakang bangunan kerajaan. Dia diberikan tempoh tujuh hari untuk menjelaskan kompaun. Jabatan Imigresen dan Pendaftaran Kebangsaan JIPK melaksanakan tiga operasi kabat di tiga daerah. Dalam operasi kabat yang menyasarkan sebuah kilang papan di Mukim Batu Apoi, daerah Temborong, tiga warga negara asing ditahan dan dibawa ke bahagian penguatkuasa undang-undang bagi siasatan lanjut atas kesalahan di bawah Peraturan Imigresen Penggal 17. Operasi kabat di daerah Blight yang menyasarkan sebuah rumah sewa di Jalan Singa Menteri Kuala Blight, empat warga negara asing ditahan kerana melakukan kesalahan di bawah Akta Imigresen Penggal 17. Sementara operasi kabat yang dijalankan di daerah Brunei dan Muara menyasarkan sebuah perusahaan di Mukim Sengkurong, empat warga negara asing ditahan kerana melakukan kesalahan di bawah Peraturan Imigresen Penggal 17.